Untuk kita mengulas lanjut perkara ini bersama di talian Dr. Muhammad Taufik Yaakob, Pensyarah Jabatan Pengajian Pentadbiran dan Politik Universiti Melaya UM. Doktor, kalau kita lihat apa yang disebutkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, keterlibatan pihak pembangkang hanyalah di peringkat jawatankuasa seperti jawatankuasa menangani COVID dan juga jawatankuasa berkenaan dengan isu-isu ekonomi. Bagaimana penglibatan ini dapat memberikan kesan terhadap konsep keluarga Malaysia yang dihulurkan oleh Perdana Menteri sebelum ini? Baik, terima kasih. Kita lihat sebenarnya keterbukaan kerajaan dalam memperlawa pihak pembangkang itu adalah merupakan satu polisi ataupun pendekatan yang baik kepada perjalanan negara agar kita melupakan sementara waktu kemelut politik yang mengganggu pemikiran dan emosi rakyat. Dan saya lihat sebenarnya pelibatan pembangkang itu tidak semestinya dilantik sebagai menteri ataupun timbalan menteri dalam kerajaan yang mungkin dinamakan sebagai kerajaan perpaduan. Tetapi bagaimanakah pembangkang melihat pelawaan dan cadangan yang dikemukakan oleh Perdana Menteri tersebut adalah satu usaha kepada kita untuk bersama-sama menangani masalah ekonomi, COVID-19 dan masalah sosial yang semakin bertambah parah. Jadi janganlah kita hanya sempitkan pemikiran kita ataupun pihak pembangkang menyempitkan pemikiran kalau nak jadi kerjasama antara kerajaan mesti lantik dalam kabinet Perdana Menteri. Jadi itu bukan pemikiran yang tidak matang. Jadi kita kena bentuk satu pemikiran politik yang baru, ya, kerjasama bukan sahaja dalam kabinet tetapi kita lihat ada banyak lagi saluran yang boleh ditawarkan kepada pembangkang untuk memastikan bahawa keluarga Malaysia yang dicadangkan oleh Perdana Menteri beberapa hari yang lalu dapat direalisasikan. Dan kita lihat sebelum ini dalam MKN pun ada beberapa wakil pembangkang. Misalnya kita lihat ada Menteri Besar Selangor, kita ada Ketua Menteri Pulau Pinang. Jadi kenapa diwar-warkan seolah-olah pembangkang ini diketepikan dalam politik ataupun pembuatan dasar di tingkat MKN sekalipun. Jadi saya lihat ini adalah satu permainan politik yang cuba digembar-gemburkan oleh setengah pihak, khususnya pembangkang, bagi menunjukkan bahawa tidak ada kerjasama menerusi sebuah kerajaan baru yang ditubuhkan oleh Datuk Seri Ismail Sabri. Jadi saya kena lihat perkara ini bukanlah satu perkara yang cukup penting untuk melantik seorang menteri daripada barisan pembangkang. Tetapi bagaimanakah kita menggunakan saluran-saluran, misalnya kita ada jawatankuasa, kita ada MKN, kita menjemput dan menawarkan ya kepada ahli-ahli parlimen pembangkang untuk turut serta bekerja bagi menangani masalah COVID-19 yang sedang melanda negara kita. Dr. Taufik, dalam keadaan apakah adanya kepulauan untuk mewujudkan kerajaan perpaduan? Kita sebelum maklum yang kita difahamkan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mendapat sokongan 114 ahli-ahli parlimen. Itu melepasi majoriti mudah 111 jumlah ahli parlimen yang menyokong beliau. Tetapi dalam keadaan apakah yang menuntut wujudnya sebuah kerajaan perpaduan itu? Dia di negara-negara lain, kalau parti-parti politik yang menang dalam pilihan raya kemudiannya buntu untuk menubuhkan kerajaan, bilangan kerusi yang tidak cukup bagi setengah blok untuk membentuk sesebuah kerajaan di peringkat persekutuan, maka dicadangkan kerajaan perpaduan ataupun unity government. Tetapi kita lihat di Malaysia, kita masih ada lagi dua blok yang besar, iaitu sebelum ini kita ada Perikatan Nasional, kemudian kita ada Pakatan Harapan dan beberapa wakil bebas serta parti-parti politik dan pembangkang yang kecil. Jadi dalam konteks Malaysia, saya lihat tak sesuai untuk penubuhan sebuah kerajaan perpaduan semata-mata untuk kita lihat bahawa inilah satu-satunya jalan untuk mengukuhkan kestabilan kerajaan. Tidak. Tapi yang paling penting iaitu bagaimana kerajaan sekarang sudah ada majoriti dan meneruskan kestabilan politik yang ada walaupun satu ahli parlimennya tetap majoriti. Inilah sistem yang kita pakai di negara kita. Kalau di negara lain itu betul. Ya, kebuntuan itu menghalang daripada perubahan kerajaan seminggu, dua minggu. Tetapi kita masih ada lagi penyelesaian dan blok-blok yang mampu untuk membentuk kerajaan. Maka tidak timbullah kerajaan perpaduan kerana ia tidak menempati ya ciri-ciri yang diperlukan dalam perkembangan politik di Malaysia hari ini. Doktor, saya nak melihat kepada reaksi yang dinyatakan oleh Ahli Parlimen Gua Musang, Tengku Razali Hamzah, veteran UMNO, berkenaan dengan
apa yang dititahkan oleh Yang di-Pertuan Agong, iaitu Perdana Menteri yang baru dilantik perlu secepat mungkin mengemukakan usul undi percaya di Dewan Rakyat. Dewan Rakyat dijangka akan bersidang mesyuarat penggal keempat Parlimen ke-14 dari dijadualkan bermula 6 September ini. Dan antara lain kata Tengku Razali Hamzah adalah sekiranya pengundian berlaku atau ada berlaku usul undi tidak percaya selepas mengangkat sumpah di mana sokongan itu sudah berubah dan mengalami kekalahan, beliau berpendapat bahawa Perdana Menteri dan Kabinet perlu berundur kerana sudah ditolak Dewan Rakyat. Ini mempunyai perspektif yang berbeza berkenaan dengan keperluan untuk melakukan usul undi percaya selepas mengangkat sumpah di hadapan Yang di-Pertuan Agong. Pandangan doktor, adakah sekiranya keadaan ini berlaku, adakah Perdana Menteri perlu mengundurkan diri? Itu tafsiran politik oleh Tengku Razali. Ya, kita lihat bahawa ahli politik dia ada nafsu politik yang besar sehingga melupakan tanggungjawab mereka kepada negara. Dan apa yang ditafsirkan oleh Tengku Razali itu bukanlah berdasarkan pada Perlembagaan Persekutuan ataupun berlandaskan pada undang-undang, kerana tidak ada satu perkara dalam perlembagaan yang menghendaki ya mana-mana Perdana Menteri untuk membawa usul percaya di Dewan Rakyat. Kerana kita lihat kuasa Sri Paduka bagi Dato' Agong itu jelas dalam perlembagaan apabila baginda, pada hemat baginda sudah dapati bahawa ada seorang ahli parlimen yang sudah mendapat majoriti, maka dilantik sebagai Perdana Menteri. Dan bagi saya, cukup-cukuplah kita membawa episod drama politik yang ada di negara kita kerana majoriti telah dibuktikan dan Sri Paduka baginda telah mengenal pasti bahawa blok yang diketuai Datuk Seri Ismail Sabri sudah cukup majoriti membentuk kerajaan. Janganlah kita terbawa-bawa lagi drama politik masuk ke Dewan Rakyat, kerana fungsi Dewan Rakyat ialah untuk kita membincangkan hak rakyat, ya, untuk mengubah undang-undang dan apa sahaja berkaitan rakyat. Kalau ingin menjatuhkan satu antara sama lain selepas ini, saya rasa tidak ada gunalah ya apa yang dititah oleh Sri Paduka Baginda, nasihat oleh Sri Paduka Baginda kepada ahli-ahli parlimen. Cukup-cukuplah berpolitik, tetapi kita lihat masih ada lagi bibit-bibit politik yang cuba untuk menggugat ya keharmonian politik yang telah dibina sehari dua sebelum ini. Baik. Terima kasih Dr. Taufik Muhammad Yaakob, pensyarah Jabatan Pengajian Pentadbiran dan Politik Universiti Melaya.